أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حضرين حضرات رحمة الله سكرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tuan-tuan dan puan-puan rahmatullah sekalian, kita mengucapkan banyak-banyak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas pemberian Allah kepada kita pada hari ini, kurnian Allah yang tidak terkira banyak, tuan-tuan. Wa in ta'udhu ni'matallah la tuhsuha. Kalau kita nak kira banyaknya nikmat Allah bagi kepada kita, memang tak terkira banyaknya. Okey, tapi yang penting hari ini, tuan-tuan, dengan nikmat yang begitu banyak Allah beri pada kita, perkara yang nombor satu pentinglah, tuan-tuan, untuk ambil kesempatan, tuan-tuan, sebab nikmat tu semuanya bersifat sementara, untuk ambil kesempatan tukar nikmat tu jadi harta yang paling berharga sekali, yakni amal soleh. Tapi nak amal soleh, tuan-tuan, kita kena jadi manusia yang fokus, yang khusyuk. Okey, tuan-tuan, letakkan dalam hati tuan-tuan sekarang, okey, satu sentence saja yang akan motivate tuan-tuan untuk buat amal soleh. Apa sentence tu? Sentence tu adalah iyyaka na'budu. Ya Allah, saya berazam nak taat pada kamu sekarang juga, ya Allah. Kalau tuan-tuan cakap tu sungguh-sungguh, ikhlas daripada hati tuan-tuan, sungguh-sungguh tuan-tuan, Allah akan motivate tuan-tuan. Allah akan bagi apa yang disebut sebagai al-hidayah. Al-hidayah ni adalah the best motivation. Okey? Hari ni orang cakap pasal motivation, tuan-tuan, ini musim cuti sekolah ni. Okey? Banyak program motivasi membuat, tetapi sebahagian manusia tidak perasan bahawa the best motivation hanya datang daripada Allah, tuan-tuan, dalam bentuk al-hidayah. Okey? Tapi Allah akan hanya bagi hidayah kepada siapa? Allah kata innallaha, Allah sebut dalam Al-Quran. Okey, innal ladzina la yu'minuna bi ayatillah la yahdihimullah wa lahum adzabun alim. Orang-orang yang tidak beriman kepada ayat-ayat Allah, Allah kata. Makna orang yang tak sungguh-sungguh belajar Al-Quran ni, Allah kata la yahdihimullah. Allah takkan bagi hidayah kepada mereka dan bagi mereka azab yang pedih. Jadi hari ini kalau kita nak dapat motivasi, the best motivation, dan ia datang daripada Allah, caranya kita kena pastikan kita continuously belajar Al-Quran. Itu syarat untuk kita dapat strength, tuan-tuan, untuk kita tukar nikmat yang Allah bagi pada kita sekarang ni jadi amal soleh, harta yang paling berharga. Tuan-tuan tengok dalam buku You Are The Best tu, muka surat 72, bab yang ke-14. Okey, kita sebut situ masih lagi kita dalam topik kejayaan tu, tapi kita sebut kat sini adalah daripada perspektif Al-Quran. Jadi Allah sebut, okey tuan-tuan, Allah menyebut pada muka surat 72, Allah menyebut definisi kejayaan pada banyak tempat di dalam Al-Quran. Banyak, tuan-tuan, kadang-kadang Allah guna perkataan apa? Aflaha. Banyakkan Allah guna perkataan aflaha. Di antaranya pada surah Al-Mu'minun, Allah sebut qad aflahal mu'minun. Sesungguhnya berjayalah orang yang beriman. Bermakna dalam hidup ni, okey, tidak ada siapa, tidak ada satu golongan pun yang berjaya kecuali orang yang beriman. Jadi kalau tuan-tuan nak jadi orang berjaya, tuan-tuan akan jadi orang yang beriman. Okey, tapi nak dapat iman macam mana? Okey, nak dapat iman macam mana? Tuan-tuan tengok pada surah Al-Anfal. Okey, pada surah Al-Anfal, surah yang ke-8, surah yang ke-8 pada ayat yang ke-2, kalau saya tak silap, tuan-tuan tengok pada surah nombor 8. Bukan juzuk 8, surah nombor 8. Juzuk adalah juzuk yang ke-9. Okey, pada ayat yang kedua, muka surat 177. Muka surat 177. Okey. Surah yang ke-8, okey. Juzuk 9 ayat yang kedua. Allah sebut di situ apa? Allah kata innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sungguhnya orang beriman ni adalah orang yang apabila diperingatkan Allah kepadanya, wajilat, akan gemetarlah hati mereka. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum iman. Apabila dibacakan kepada mereka ayat-ayat Allah itu, akan bertambah iman mereka. Jadi iman ni hanya boleh datang melalui Al-Quran. Bermakna kalau tuan-tuan tak belajar Al-Quran, tuan-tuan tidak akan dapat iman tu. Apa iman tu? Rasa kita dalam hati ini, kita ada yang maha kuat, kita ada yang maha bijaksana, kita ada yang maha kaya,
Kita ada segala-galanya dalam hidup, tuan. Yang kesan dia, tuan, bila kita ada iman dalam hati itu, akan hilang perasaan bimbang dan takut. Sebab kita ada segala-galanya. Tapi hari ini kita beranggapan bahawa banyak benda kita tak ada, betul tak? Kadang-kadang kita bimbang sebab apa? Sebab kita tak ada kesihatan. Sedangkan kita terlupa kita ada doktor yang terbaik bersama kita, yakni Allah. Kadang-kadang kita rasa kita tak ada harta, kita bimbang, kita takut, kita sedih. Sedangkan kita terlupa kita ada yang maha kaya, penjaga kita. Tapi kenapa kita sedih? Kenapa kita bimbang? Sebab kita tak dapat rasa perasaan kita yang ada yang maha kaya itu. Kenapa? Sebab tidak ada iman di hati kita. Sebab iman itu akan hanya boleh masuk di hati yang akan memberi ketenangan pada perasaan, tuan-tuan. Perasaan tenang tu, bukan perasaan takut. Okey, manusia ni dia ada tiga jenis perasaan, tuan-tuan. Nombor satu, perasaan worry, takut, bimbang. Yang kedua, perasaan kesal, marah. Dan yang ketiga, perasaan tenang. Tiga jenis perasaan manusia. Dan yang tenang tu disebut sebagai bahagia. Dan tenang itu hanya boleh dapat dengan belajar Al-Quran. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah. Orang yang beriman itu akan tenang hati mereka, bukan dengan banyak harta, bukan dengan tingginya pangkat. Dia akan hanya tenang apabila dia taat pada Allah, dia ikut perintah Allah, dia belajar perintah Allah. Itu dipanggil iman. Jadi kat sini Allah sebut yang berjaya itu adalah orang yang beriman. Siapa dia? Orang yang belajar Al-Quran, itu orang yang berjaya. Okey, itu satu. Okey, sekarang ni bila Allah kata qad aflahal mu'minun, sesungguhnya orang yang beriman sahaja yang berjaya. Okey, tetapi pada masa yang sama Allah sebut pada surah Ar-Ra'd. Tuan-tuan buka pada surah Ar-Ra'd, surah yang ke-13. Muka surat 249 Muka surat 249 ayat 1. Selepas apa perkataan selepas ayat Alif Lam Mim Ra tu, tuan-tuan akan jumpa ayat tilka ayatul kitab. Tilka ayatul kitab. Ini adalah ayat-ayat daripada kitab Al-Quran. Okey. Allah kata wallazi unzila ilaika min rabbikal haqq, yang diturunkan kepada kamu wahai Muhammad ia adalah benar. Walakinna aktsaran nasi la yu'minun, tapi kebanyakan manusia tidak beriman kepada Al-Quran. Kebanyakan. So Allah nak beritahu bahawa orang yang berjaya ini hanya orang yang beriman saja. Bermakna hari ini dia tolak semua pandangan yang berjaya itu adalah doktor, arkitek, tak ada. Itu bukan indicator of success. Itulah kita dah cerita dahulu. Yang berjaya hanya orang yang beriman saja. Tapi kadang-kadang kita beranggapan bahawa jadi doktor, jadi arkitek, jadi engineer itu adalah berjaya. Dan kita kata itu berjaya dunia. Tak ada. Berjaya dunia siapa? Orang yang beriman. Bukan arkitek, bukan accountant. Tapi saya, tuan-tuan jangan ambil, jangan salah faham kat situ. Bukan saya kata tuan-tuan tak boleh jadi engineer. Okey? Tuan-tuan tak boleh jadi arkitek. Tetapi kalau tuan-tuan jadi arkitek, jadi engineer, jadi accountant dan sebagainya, itu bukan indicator of success. Itu cuma, apa dia? Kurniaan Allah nak uji tuan-tuan sahaja. Kalau tuan-tuan jadi engineer, tuan-tuan buat apa? Tuan-tuan ngaji Quran tak? Sebab apa? Kalau kita nak jadi engineer, kita nak jadi you are the best engineer. Okey. Sebab nak buat jambatan, kalau you are not the best engineer, nanti jambatan runtuh. Betul? Nampak. You are the best accountant. Supaya you boleh kira duit dengan baik. Bagi pandangan tentang kewangan dengan cara yang betul. Nampak? You are the best manager, menguruskan syarikat dengan betul. Bukan kita menipu dalam syarikat. Nampak? Tetapi benda tu takkan boleh capai, tuan-tuan, sama ada engineer yang terbaik, doktor yang terbaik, until and unless you jadi engineer atau doktor yang ada integriti. Apa makna integriti? Integriti ni apabila kita buat suatu kerja, kita seolah-olah kita nampak Allah depan kita. Tetapi kalau kita tak nampak Allah, kita yakin Allah sentiasa melihat kita. Dan bila Allah sentiasa melihat kita, tuan-tuan, kita tak boleh lari mana-mana. Kita tak boleh menyorok, tuan-tuan. Tak boleh. Bermakna,
Kita tidak boleh menipu, tak boleh. Hari ni kalau orang nak menipu, dia nipu depan-depan orang ke belakang orang? Ha, nampak tak? Tak ada, dia menipu belakang orang. Tetapi dia tidak perasan, dia tidak mengelak daripada apa dia panggil? Daripada manusia tangkap dia, manusia apa, denda dia. Tapi dia terlupa bahawa Allah sentiasa memerhatikan dia. Tapi dia kenapa dia lakukan? Sebab di dalam hati dia tidak ada iman. Ha, nampak tu? Ha, itu dia nampak, eh? Ha, itu yang kita nak ambil. Jadi Allah kata yang berjaya itu hanya orang yang beriman. Dan Allah sebut dalam surah Ar-Ra'd, terlalu sedikit sangat manusia yang berjaya. Okey, tapi hari ini kita claim banyak orang yang berjaya. Kenapa tuan-tuan? Sebab kita tidak ambil definisi itu daripada Al-Quran. Okey, ha, itu jadi itu yang pertama. Jadi bila kita kata qad aflahal mu'minun, sesungguhnya yang berjaya itu Allah kata orang yang beriman. Tapi hari ini di luar kita kata orang ni berjaya, orang ni berjaya. So kita seolah-olah buat apa tuan-tuan? Kita menyalahi perkataan Allah. Nampak tak tu? Apa hukumnya tuan-tuan kita menyalahi perkataan Allah? Kita bimbang satu je tuan-tuan. Ha, kita jatuh akidah kita. Kita boleh syirik kepada Allah. Allah cakap lain, kita cakap lain. Itu yang kita nak kena. Itu yang penting nak memahami Al-Quran tu. Jadi Allah kata yang berjaya itu cuma orang yang beriman saja. Bermakna hari ini kalau tuan-tuan nak berjaya, tuan-tuan kena jadi orang yang beriman. Bila saya cakap kita baca Quran, jangan tengok orang lain, tengok diri kita. Saya nak jadi orang yang berjaya. Ada tak saya memenuhi syarat tersebut nak menjadi orang yang berjaya? Allah kata orang yang berjaya itu orang yang beriman. Adakah saya memenuhi syarat tersebut? Sebab nak selamatkan diri kita dahulu. Tapi hari ini tuan-tuan, kita kalau tengok suatu konsep, kita tengok orang lain dulu. Sedangkan Allah suruh kita perhati diri kita dahulu. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Pelihara diri kamu dahulu wahai manusia. Macam mana nak pelihara diri kamu daripada api neraka? Orang yang selamat daripada api neraka cuma orang yang bertakwa sahaja tuan. Innal muttaqina fi jannati wa uyun. Nak macam mana jadi orang bertakwa? Apabila kita jadikan Al-Quran itu sebagai buku panduan. Zalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Ini kitab yang tidak ada keraguan, dia jadi buku panduan kepada calon-calon syurga. Orang-orang yang hari ini tak ada siapa kalau nak masuk neraka, tak ada siapa. Kalau orang, saya tak pernah dengar lagi orang cakap saya nak masuk neraka. Tentu ada pernah dengar macam tu. Tak ada. Okey. Kalau orang kata dia nak masuk neraka, agaknya orang akan cakap apa ke dia? Mungkin orang akan kata dia gila, tuan-tuan. Ha, nampak eh? Tapi hari ini tuan-tuan, nak masuk syurga bukan dengan cakap tuan-tuan eh. Nak masuk syurga mesti dengan perbuatan kita. Syarat dia apabila kita jadikan Al-Quran tu buku panduan. Tapi hari ini orang nak masuk syurga tapi dia hanya jadikan Quran tu buku bacaan. Bukan buku panduan eh. Jadi Allah sebut syarat yang pertama disebut sebagai orang beriman ni alladzina hum fi salatihim khashi'un. Mereka pada solat mereka itu mereka khusyuk. Ini kita ulang balik tuan-tuan. Apa makna solat? Okey. Macam mana tuan-tuan nak tahu apa makna solat? Tuan-tuan kena belajar bahasa dia. Perkataan as-solah datang perkataan sollah. Dalam bahasa Arab perkataan sollah atas wazan fa'ala. Okey. Sollah jadi maknanya solat. Okey, dalam bahasa tuan-tuan, dari segi bahasa. Bila kita kata sollah, solat ini adalah apa maknanya? Kalau dari segi bahasa, kalau kita nak terjemah dalam bahasa Inggeris, solah ni maknanya to worship. To worship. Tapi itu tidak begitu tepat dia punya perkataan dia. Yang lebih tepat lagi is to serve. Itu makna solah. So, perkataan solah itu di fi'al madhi, di past tense. Perkataan fi'al mudhari' di atau present tense adalah yusolli. Solah yusolli. Yang kita gunakan dalam lafaz bahasa, lafaz niat kita, itu ambil perkataan usolli. Kalau saya kata yusolli, ia solat. Ia sedang solat. Ia hendak solat. Sebab fi'al mudhari' dia adalah present and future tense. Ia hendak solat. Tapi kalau saya kata usolli, saya hendak solat. Itu mana usolli.
Itu yang kita guna dalam lafaz niat, bukan niat lafaz ni. Ha. Jadi nak bawa niat tu ke hati, makna kita kena affirm dia, inside dia. Ha? Bila kita kata usolli, okay, bukan setakat saya kata saya nak solat, makna saya cakap saya nak mengabdikan diri pada Allah. Itu makna perkataan usolli. Bermakna saya nak taat pada kamu, ya Allah. Itu makna usolli. Ha. Tapi hari ini berapa orang faham macam tu? Bila dia nak solat, usolli fardal maghribi salasa raka'atin lillahi ta'ala, adaan ataupun ma'um. Okey, kita dah saja solat fardu maghrib 3 rakaat kerana Allah. Dan kita faham solat start daripada niat, habis dengan sah salam. Itu sebahagian saja daripada makna solat. Kalau kita balik pada bahasa, perkataan usolli bukan setakat kita nak lakukan aktiviti daripada niat sampai salam. Perkataan usolli itu adalah ikrar kita nak cakap pada Allah, saya nak ikut peraturan Allah sedaya upaya saya dalam semua aktiviti hidup saya. Itu makna usolli. Ha, nampak? Tapi nak ikut peraturan Allah, kalau tak belajar peraturan ni boleh ikut? Tak boleh. Itu sebab tuan-tuan, kenapa Allah kata fawailul lil musallin, celaka orang solat ni. Kenapa celaka? Kenapa celaka? Fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun. Apabila mereka solat mereka lalai. Apa mana mereka lalai? Mereka tak tahu apa yang mereka cakap tu. Ataupun mereka faham apa yang mereka cakap tu dengan fahaman yang tidak tepat. Mereka hanya faham solat tu mula daripada apa tu niat habis dengan salam. Sedangkan makna solat bukan itu yang sebenarnya. Makna solat, okey? Semua aktiviti-aktiviti hidup kita yang ikut peraturan Allah. Itu sebab dipanggil as-solah al-ibadah. Makna lain bagi as-solah adalah al-ibadah. Apa makna al-ibadah? Kita kata ibadat. Bila terjemah tu bila kata ibadat. Solat tu ibadat. Ibadatlah. Ibadat solat kita panggil. Sedangkan kalau tuan-tuan ambil perkataan ibadah, ibadatun, asal perkataan apa? Abdun. Abdun apa nama abdun? Pengabdian tuan-tuan. Abdi. Ha. Pengabdian. So bermakna as-solah adalah dia adalah ma'budun. Dia adalah pengabdian. Apa tu pengabdian? Hamba abdi buat. Apa kerja hamba? Ikut peraturan tuan dia. Nampak tak? Ikut peraturan tuan dia. Kita kalau kita katalah hamba tuan-tuan, dia ikut peraturan tuan dia hanya perkara-perkara tertentu je ke? Saya nak tanya. Kalau hamba tu. Ha. Kata tuan dia pergi ambil air. Ada cakap, "Eh bos, apa tuan? Kerja saya bukan ambil air, kerja saya cuma apa? Kat kayu." Dia boleh cakap macam tu lah kalau dia hamba. Dia kena ikut semua arahan tuan dia. Itu makna hamba. Ha, kalau pekerja lain lah. Kan? Pekerja mungkin dia punya kerja, kerja apa? Macam-macam tu. Tapi hamba, dia adalah kepunyaan tuan dia. 100%. Dan apa arahan tuan dia? Dia kena fatuh. Anabat. Dan kita adalah hamba kepada Allah. Jadi bila dia kata as-salah bimakna al-ibadah, pengabdian, makna as-salah itu adalah apa dia tuan-tuan? Program mengikuti peraturan Allah dalam semua aktiviti hidup kita. Tetapi hari ini ada ke orang faham bila dia kata usolli macam tu? Nampak tu? Itu sebab Allah kata walaupun orang tu solat, dalam masa yang sama Allah kata fawailul lil musallin, celaka orang solat ni. Kenapa? Dalam solat dia lalai. Kenapa dia lalai? Dia tak tahu apa dia cakap. Bila tak tahu apa dia cakap atau dia keliru apa dia cakap, dia akan buat benda yang sah salah. Dia hanya solat saja lima waktu. Itu sebab hari ini tuan-tuan, orang boleh solat tuan-tuan. Kadang-kadang orang tu tak solat, tapi bila dia ada kesedaran, dia solat. Tiap-tiap waktu dia solat. Nampak tu? Tiap-tiap waktu dia solat. Okey? Tapi apa yang dia tak buat? Saya nak tanya tuan-tuan, kalau dalam pengalaman tuan-tuan kehidupannya, berapa ramai hari ini, ramai tak orang yang solat, dia tak belajar Quran? Ramai tak ramai? Ha, nampak. Maksudnya dia tidak memahami solat.
Sebab solat, as-salah bermakna al-ibadah, al-ibadah bermakna pengabdian. Pengabdian mana ikut peraturan. Nampak tak? Itu sebab kenapa Allah kata ciri pertama orang yang berjaya ni, allazina hum fi salatihim khashi'un. Mereka pada solat mereka, mereka khusyuk, mereka fokus. Mereka tahu apa yang mereka cakap. Itu makna khashi'un. Dan khashi'un tu lawan, lawan tadi apa? Dia panggil apa? Allazina hum an salatihim sahun. Lawan dia sahun, lawan dia lalai. Lalai lawan dia khusyuk. Ana buat. Jadi hari ini cuba kita perhati diri kita. Ada kita, kita solat hari ini kita khusyuk. Hari ini orang faham khusyuk pun salah juga, tuan-tuan. Kita khusyuk ni pandang tempat sujud, perhatikan kita ni apa? Tengah apa? Tengah solat, menghadap Allah. Betul lah tuan-tuan, itu cuma sikit aja. Makna khusyuk yang sebenar tuan-tuan, benar-benar memahami apa yang kita cakap dalam solat dan laksanakan apa yang kita cakap. Ini tuan-tuan, saya dah buat siri pertama pasal macam mana nak audit solat kita. Siri pertama itu tahun lepas. Dan insyaAllah pada bulan Februari ini, saya akan sambung lagi siri yang kedua. Solat, nak sambung apa? Untuk memahami secara praktikal, bukan secara teori saja. Tiap-tiap bacaan solat tu bermula daripada niat sampai dengan salam. Saya nak tanya tuan-tuan, apa makna Allahu Akbar? Bila tuan-tuan solat, tuan-tuan boleh terjemah Allah Maha Besar. Tapi apa maknanya? Kalau tuan-tuan tak faham perkataan Allahu Akbar tu dalam bentuk praktikal, tuan-tuan hanya faham Allah Maha Besar dan tuan-tuan ingat itu tuan-tuan dah khusyuk, jaga-jaga tuan-tuan. Okey. Saya bagi contoh tuan-tuan, saya bagi contoh. Allahu Akbar tu apa makna secara praktikal? Bila kita kata Allahu Akbar, apa makna Allah Maha Besar? Bagi saya makna dia, Allah Maha Besar maknanya Allah yang paling penting, Allah yang paling utama. Itu sebab kenapa dalam Quran ada dua tempat yang sebut wama qadarullah haqqa qadri. Kamu wahai manusia tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benar keagungan, kemuliaan. Nampak tak? Bagi contoh dalam praktikal kehidupan, manusia tahu Tuhan dia Allah, tapi dia tidak mengagungkan Allah, tidak mengutamakan Allah dengan sebenar-benar keagungan. Bagi contoh, kalau dia tuan-tuan bekerja bulan tu ada board meeting tuan-tuan, board meeting. Apa mana board meeting? Di antara meeting yang penting dalam masyarakat, board meeting. Katakan board meeting, katakan pukul 10 pagi. Pukul berapa dia dekat ofis? Pukul berapa? Kadang-kadang pagi-pagi dah siap tuan-tuan. Berapa lama dia buat preparation? Berapa lama dia buat preparation? Saya mesyuarat bajet lembaga pengarahan. Mesyuarat lembaga pengarah pasal bajet. Berapa lama buat preparation? 2 bulan. Saya punya kawan, okey, sebulan lagi sebelum buat meeting tu, dia tulisnya tarikh buat meeting tu tampal dekat steering kereta. Saya kata, wah, apa salah sampai tampal dekat steering kereta ni? Apa cakap? Hui, ni kalau aku terlupa ni mati aku. Mati je tuan. Kalau terlupa. Takutnya tuan-tuan. Nampak? Nak mesyuarat dalam apa? Buat tu dengan chairman, dengan apa, director dan sebagainya. Nampak? Punya takutnya. Saya nak tanya tuan-tuan, hari ni tuan-tuan ada buat meeting tak? Tuan-tuan bukan lembaga pengarah, ni tak, bukan apa, tak duduk lembut dia. Ada lah. Tuan-tuan dia buat meeting hari ni apa dia? Solat. The most important board meeting. Meeting dengan siapa tuan-tuan? Meeting dengan yang maha kuasa tu. Kita baru meeting dengan chairman pun dah mengigil kaki tu. Dulu saya satu company, saya pernah kerja dengan satu company JLC tuan. Chairman dia kecil je orang tuan. Tapi bukan main garang. Kalau dalam meeting tu, dia punya kursi paling tinggi sekali. Sebab dia kecil. Kalau duduk kursi sama rendah, kau akan nampak dia rendah. Kursi paling tinggi sekali.
tapi bukan main garam. Bos saya cukup main takut dengan dia. Saya punya managing director tu, dia cakap apa tuan-tuan? Dia kata, aku takut dengan chairman, dia lebih takut daripada Tuhan. Oh, macam tu. Mungkin tuan-tuan ketika tu dia mungkin apa, agak-agak dia dah bertaubat lah kan. Tapi masa tu mungkin dia jahil lah kan. Tapi betul tuan-tuan, kalau chairman panggil berlari pergi lah. Takut sangat. Saya punya buat seorang lagi tu, dia kata, aku ni kalau tiap-tiap bulan macam, dia kata macam ikan. Tiap-tiap bulan sebab buat meeting every 3 months. Saya juga jadi jaga keuangan masa tu. Dia pesan sama dia, kata saya, dia kata kalau boleh, kalau boleh kamu ni Syafi'i, masa buat meeting jangan demam tu. Kalau kamu demam, aku demam sekali. Sebab dia tak pandai accountant, sebab dia engineer. Kan masa buat meeting kita nak kena bentang apa? Financial punya report kan. Dia tak faham. Jadi dia perlu saya. Dia kata, kau jangan demam. Kau demam pun kau datang juga. Makan ubat tu banyak-banyak. Macam tu dia punya takut. Tuan-tuan ya. Itu tuan-tuan ya. Tapi dengan Allah, ya manusia. Kita buat meeting kita tiap-tiap hari 5 kali tuan-tuan. Tapi Allah kata, hayy ala solah. Apa jawab? Apa dia jawab? Cepat zuhur hari ni. Tak look forward tuan-tuan untuk jumpa dengan yang maha kuasa tu, yang maha tinggi, yang maha. Itu sebab Allah kata, wama qadarullah haqqa qadri. Kamu manusia tidak mengagungkan Allah dengan sebenar-benar keagungan. Sikap kita dengan Allah tu kadang-kadang sambil lewa saja, sedangkan kita terlupa semua keperluan kita duduk pada tangan Allah. Tapi kita sebut dalam sembahyang apa? Apa yang sebut dalam sembahyang? Allahu Akbar. Hari ini kita sebut Allahu Akbar, baiklah kita hisap balik ini kita tuan. Betul ke saya sebut tu? Saya nak tanya, dah berapa ribu kali kita sebut Allahu Akbar, tapi sikap kita tiap-tiap hari kadang-kadang macam mana? Itu baru satu tuan-tuan, solat. Nampak? Kalau bos kata, simple tuan-tuan, bos kata, you pergi kursus 1 bulan dekat Terengganu. Macam? Pergi tak pergi? Okay. Ada cakap, tak boleh lah bos, I family tinggal lah. Kan eh? Dia anak-anak tak ada siapa nak tengok. Cakap macam tu kan? Allah suruh dia mengaji tentang Quran, cakap apa? Susahlah, itulah ini. Tapi kita kata Allahu Akbar. Nampak tak? Itu sebab hari ini tuan-tuan, sebelum kita jumpa Allah ni, baiklah kita audit balik solat kita. Macam saya pernah cakap dulu, kita sibuk audit apa tuan-tuan? Apa yang kita audit? Duit kita. Takut duit kita hilang. Sebab duit tu jaminan hidup kita seolah-olah. Nampak? Tapi benda yang nak jamin kehidupan kita, Al-Quran, solat dan sebagainya, kadang-kadang manusia tak pernah nak audit sama ada solat dia tu, dia panggil apa? Sempurna ataupun tidak. Nampak? Itu yang saya nak. Tapi tuan-tuan, kita tangguh besok benda tu. Tahun depan mungkin bulan Februari dia, saya akan buat lagi, sambung siri kedua seminar solat itu, untuk memahami tiap-tiap bacaan solat itu secara praktikal, supaya tuan-tuan boleh nilai diri tuan-tuan duduk dekat level mana tuan-tuan. Okay, pada pandangan Allah. Kita buat penilaian pada manusia untuk naik pangkat, untuk dapat ganjaran. Kita pun Allah bagi kita ganjaran, tapi kita nilai tak diri kita duduk kata aman. Biar kita nilai diri kita dulu sebelum Allah nilai tuan-tuan. Sebab kalau kita nilai diri kita hari ini, kita punya penilaian tu tuan-tuan tidak selari dengan apa yang ada pada penilaian Allah, kita ada masa nak baiki diri kita. Tetapi kalau Allah dah nilai kita besok tuan-tuan, kita dah tak ada harapan. You don't have second chance. Nampak tu? Itu yang kita nak ambil perhatian. Jadi itu yang pertama. Allah kata ciri orang yang berjaya ni adalah mereka pada solat mereka, mereka khusyuk. Tanya kita, kita khusyuk ke tidak? Tapi macam mana nak tahu? Kalau kita tidak ada ilmu mengenai solat tuan-tuan, memahami bahasa, okey, macam mana kita nak nilai solat kita itu betul atau tak betul? Nampak? Itu sebab dia balik pada bahasa. Hari ini kita terjemah Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Tapi apa makna akbar itu? Kabir, apa makna?
kita tak belajar bahasa, macam mana kita nak faham benda tu secara praktikal? Akbar, besar. Besar ni mana paling tinggi, paling mulia, nombor satu penting. Cuba tanya diri kita, adakah Allah nombor satu penting dalam hidup? Kadang-kadang duduk kat mulut dia, tuan-tuan. Yang paling saya cinta, itu makna Allah. Allah adalah yang paling saya cinta. Nombor satu penting bagi saya. Okey? Kalau tuan-tuan cinta Allah, saya nak tanya, kalau tuan-tuan benar-benar cinta Allah, apa Allah sebut dalam Quran? Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dzunubakum. Tengok pada surah Ali Imran. Itu bawa Allahu Akbar itu. Berapa minit saya kena elaborate pada tuan. Berapa banyak ayat Quran yang ada duduk pada Allahu Akbar. Okey? Tuan-tuan tengok pada surah Ali Imran ayat yang ke muka surat 54 ayat 31 juzuk yang ketiga. Apa Allah kata? Qul, katakanlah wahai Muhammad, in kuntum tuhibbunallah, sekiranya kamu wahai manusia, okey, cinta kepada Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku. Mana ikutilah Rasul, yuhibbukumullah, nescaya Allah akan cinta pada kamu dan mengampunkan dosa-dosa kamu. Nampak? Ikut Rasulullah tu ikut apa tuan? Kita kata ikut sunnah. Apa tu sunnah? Sunnah apa? Sunnah adalah perbuatan Rasul. Itu secara umum dia. Okey, tapi kalau dalam bahasa fiqah ni, perbuatan Rasul, percakapan, perbuatan dan diamnya Rasul. Itu dia panggil sunnah. Okey, bila kita kata perbuatan Rasul, apa tu perbuatan Rasul? Bila kita kata sunnah, tuan-tuan, kita dengan Rasulullah. Okey, apa tanggungjawab kita terhadap Rasulullah ni? Ini masih bulan Maulid lagi. Okey. Nampak. Kalau dalam bahasa ustaz-ustaz kat luar tu, ini dipanggil demam Maulid. Apa demam Maulid? Ini apa? Bulan ceramah Maulid. Mana-mana apa? Masjid cerita, dekat masjid ni dah buat ceramah Maulid dah. Nampak. Okey. Apa kita punya nak nunjukkan kita ni sayang kepada Rasul? Buat apa? Nombor satu kita buat apa? Selawat. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Itu pada surah Al-Ahzab. Okey, ayat tu. Okey. Macam mana selawat? Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Apa mana selawat? Kita puji Rasul. Okey? Kita puji Rasul. Itu selawat pada Rasul. Kenapa puji Rasul? Kenapa? Okey. Kita puji Rasul, tuan-tuan, sebab Rasul datang menyelamatkan kita, membawa cahaya kepada kita. Okey? Membawa cahaya. Apa dalil bahawa Rasulullah SAW datang membawa cahaya pada kita? Okey? Tuan-tuan tengok, kalau dari segi sirah, dalam Quran pun ada sirah. Tuan-tuan tengok sekejap. Okey, jadi kita ayat tu tadi Allah kata ikut Rasul. Ikut Rasul tu apa benda? Tuan-tuan buka sekejap pada surah Al-Baqarah. Pada ayat 17. Kita kata kita puji Rasul lagi ni sebab Rasul selamatkan kita. Keluarkan kita daripada kegelapan kepada cahaya. Okey? Okey, kalau tuan-tuan tengok pada ayat 17 tu. Pada muka surat 4 Allah kata masaluhum kamasalil ladzi istawqada nar. Perumpamaan mereka adalah seperti perumpamaan orang-orang yang minta dinyalakan api. Nampak. Perkataan istawqada, perkataan waqada makna menyalakan api. Kalau tambah alif sinta, dia cenderung nak bawa makna meminta. Macam contoh-contoh perkataan saqa. Saqa maknanya apa dia? Beri air. Fasaqa lahuma. Maka dia tolong apa? Beri minum. Kalau tambah alif sinta dipanggil istasqa. Wa idistasqa Musa. Apabila ketika Musa meminta air untuk kaumnya. Itu kita ada sembahyang, kalau sembahyang minta hujan tu sembahyang apa? Istisqa. Dan daripada perkataan ist apa? Apa tu is apa apa tu dipanggil kalau saqa a
apa tu istisqa kan, ha daripada, daripada situ perkataan ambil tambah alif sin, alif sin ta, macam perkataan ghafara, ampun. Kalau istaghfara, meminta ampun. Jadi tambah alif sin ta tu dalam kaedah bahasa, dia cenderung makna bahawa perkataan waqadah dalam perkataan nyalakan api, tambah istaghfara meminta dinyalakan api. Jadi Allah bagi perumpamaan kat sini, Allah kata perumpamaan orang-orang munafik ni adalah seperti orang yang meminta dinyalakan api. Ha, cerita ni dia ada sejarah tuan-tuan, eh. Sejarahnya di Madinah. Okey. Orang-orang Yahudi ni tuan-tuan, eh. Selepas zaman putusnya para-para rasul, orang Yahudi ni diminta pada Allah supaya diutus para rasul untuk membimbing mereka. Okey, sebab mereka duduk dalam kegelapan. Jadi bimbing mereka, nak bimbing mereka. Dan mereka mengharapkan rasul tu daripada kalangan mereka. Tapi Allah hantar rasul tu dari kalangan orang Arab. Okey, kalangan orang Arab. Okey. Jadi kalau kita tengok kat sini, Allah kata orang munafik ni, contoh-contoh orang munafik ni orang Yahudi di Madinah, eh. Okey, di Mekah Rasulullah terpaksa hadapi orang kafir Quraisy. Di Madinah Rasulullah punya cabaran lagi besar sebab dia terpaksa menghadapi orang munafik di Madinah. Okey. Jadi Allah beritahu bahawa contoh perumpamaan orang munafik ni seperti orang yang minta dinyalakan api. Jadi orang Yahudi ni diminta Allah Taala hantar rasul. Okey. Jadi Allah hantar rasul, perlahan-lahan Allah hantar, utuskan Rasulullah SAW alaihi wasallam daripada Mekah, duduk 10 tahun lepas tu pindah ke Madinah. Okey. Duduk 13 tahun lepas tu pindah ke Madinah. Lepas tu Allah kata falamma adaat. Maka apabila perlahan-lahan okey, rasul datang kepada mereka bawa cahaya tadi, bawa api tadi. Sebab api tuan-tuan, bila kita ada api, apa kegunaan api? Ada dua. Satu bawa cahaya, satu lagi apa? Panas. Okey. Ha, kadang kita kena api, kita perlu cahaya daripada api. Kadang-kadang kita perlu apa? Ha, kepanasan. Tapi kadang-kadang ada masa panas tu melemaskan kita, betul? Ha, okey. Okey. Bila masa kita panas tu? Bila masa? Kalau sepanjang hari ni, okey, selain daripada panas matahari, apa lagi panas yang tuan-tuan ada? Panas dalam. Tahu panas dalam? Marah. Masa bila tuan-tuan marah? Apabila keadaan tak ikut kehendak tuan-tuan, betul? Betul? Jadi Allah nak cerita ni, okey. Bila Rasulullah bawa api tadi, bawa cahaya, cahaya, eh? Bawa orang Yahudi ni diminta panduan. Jadi Allah Rasulullah bawa api, bawa cahaya. Tapi apabila perlahan-lahan cahaya itu mula menerangi, okey, Allah hilangkan cahaya itu. Okey, sila. Okey, Allah hilangkan cahaya itu. Kenapa hilangkan cahaya itu? Sebab orang Yahudi bila dia datang Al-Quran tuan-tuan, dan sebahagian daripada isi Al-Quran tu tak sesuai dengan diri mereka, jadi mereka rasa panas. Jadi mereka rasa panas, mereka tinggalkan. Jadi mereka tinggalkan, Allah hilangkan cahaya. Itu untuk orang Yahudi. Untuk kita pula macam mana? Ha, nanti lepas apa? Azankan saya sambung. Kita ambil sikit lagi tuan-tuan, eh. Jadi bila kita sebut tadi, eh, itu kes orang Yahudi. Ha, jadi kalau kita baca sirah dia berdasarkan ayat ni, okey, dia punya sejarah dia, okey, itu peristiwa orang Yahudi. Tapi tuan-tuan kena ingat bahawa Al-Quran bukan untuk mereka saja, dia untuk kita. Sekarang ni apa pelajaran untuk kita nak memahami ayat ni? Okey. Bila kita kata tadi Al-Quran itu bawa cahaya. Okey. Tuan-tuan nak tengok apa dalil Al-Quran bawa cahaya, tengok pada surah Ibrahim ayat pertama. Itu Quran tu bawa cahaya untuk keluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya. Okey. Jadi macam kita tuan-tuan, kita. Kita mula-mula tuan-tuan, okey. Kenapa kita tak ngaji bahasa Arab Al-Quran daripada kecil tuan-tuan? Kenapa? Kenapa agaknya? Sebab kita kata, oh, dulu mak ayah saya tak hantar sekolah Arab. Jadi mak ayah kita juga yang salah. Okey? Macam saya tuan-tuan, eh. Kalau saya dekat apa? Di England dulu. Dekat universiti saya tu ada kelas bahasa Arab tuan-tuan, part time, sebelah malam. Kawan ajak saya belajar bahasa Arab. Okey? Saya tak nak. Kenapa? Kenapa tuan-tuan? Sebab bagi saya, kita buat sesuatu benda tu kenapa tuan? Mesti ada tujuan kan? Okey, kenapa saya nak jadi accountant? Sebab saya nak jadi orang kaya. Okey, kenapa saya tak nak belajar bahasa Arab?
Sebab dalam akuntansi tak ada pelajaran bahasa Arab. Betul? Jadi bermakna apa? Bermakna bahasa Arab tu tak penting bagi saya. Kenapa dia tak penting bagi saya? Sebab saya duduk dalam gelap. Saya tak tahu. Saya tak tahu bahasa Arab tu penting bagi saya. Kenapa saya tak tahu? Sebab saya yang saya tahu bahawa saya nak jadi orang kaya. Saya nak dapat title accountant, chartered accountant tu. Tapi cuba tanya, cuba kesidik betul-betul tuan. Okey? Macam mana nak dapat title chartered accountant tu? Saya kena belajar sungguh-sungguh. Saya kena lulus periksa. Okey? Tapi cuba tanya saya, kalau saya tak sihat, boleh ke saya pergi periksa? Boleh? Kalau saya hari ni, okey, belajar tak faham, boleh ke saya jawab soalan tu? Tapi tunjuk tanya diri saya, siapa yang bagi saya sihat? Allah. Siapa yang bagi saya kefahaman? Allah. Allah suruh saya buat apa? Allah suruh saya belajar Al-Quran, tapi saya tak nak belajar. Jadi saya tak nampak le bahasa Arab tu pun penting bagi saya. Nampak? Itu sebab saya tak nak belajar. Bermakna saya duduk dalam gelap. Kenapa saya duduk dalam gelap? Sebab saya tak ada cahaya. Kenapa saya tak ada cahaya? Sebab cahaya itu duduk kat mana? Kitabun anzalnahu ilaika litukhrijan nasa minaz zulumati ilan. Ini kitab yang kami turunkan kepada kamu wahai Muhammad dengan tujuan untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan kepada cahaya. Ha, nampak tak? Itu sebab saya tak nampak bahasa Arab tu penting, sebab saya duduk dalam gelap. Okey, tak apa tuan-tuan. Dalam kegelapan tu tuan-tuan, Allah masih dengan belas kasihan dia bagi saya lulus. Okey. Bila saya balik tuan-tuan perlahan, saya dah mengaji sikit, baru saya nampak. Okey. Mengaji Quran, bila saya mengaji Quran, saya ingat dulu nak mengaji tuan-tuan. Saya ingat dulu nak mengaji saja. Sebab saya ingat selepas solat mengaji. Kalau kita tak mengaji, kita sebagai orang Islam ni, tu pun masa dulu saya nak mengaji pun, saya punya tujuan mengaji pun tak berapa clear. Saya tengok sebab apa saya segan kawan saya pandai mengaji, saya tak pandai, jadi itu yang motivate saya nak mengaji. Masa tu pun dengan satu tujuan aja. Besok kata takdir saya ni ada keluarga, kurang-kurangnya saya boleh ajar anak saya, itu saja. Tetapi tuan-tuan ya, bila Allah kata cahaya itu nurun ala nur, cahaya atas cahaya, berlapis-lapis cahaya itu, bermakna apabila kita dapat satu cahaya, kita pegang cahaya itu, Allah akan datangkan cahaya-cahaya yang lain. Saya tak pernah fikir hafal Quran, tapi Allah tunjukkan saya, sebab saya duduk dalam gelap, saya pada masa itu tak fikir hafal Quran dan tak nampak pun hafal Quran itu penting. Okey, tapi bila saya baca Quran, Allah buka cahaya yang kedua, hafal Quran. Saya ingat bila saya dah habis hafal Quran, okey cukup, finish. Kira orang panggil hafiz. Okey? Tak ada tuan-tuan. Dia tak berhenti cahaya tu. Allah tunjukkan cahaya yang ketiga, kamu kena memahami Al-Quran. Dan itu start saya belajar bahasa Arab Al-Quran. Nampak? Dan cahaya tu takkan berhenti menerangi tuan-tuan selagi kita pegang benda tu. Tapi tuan-tuan, kadang-kadang kita sebagai manusia, mula-mula kita tak tahu kita nak belajar Al-Quran, nak belajar tajwid, nak belajar bahasa Arab Al-Quran dan sebagainya. Lepas tu tiba-tiba kita dengar ceramah. Ustaz kata kena belajar bahasa Arab Al-Quran. Kita pun dah mula terasa, saya rasa perlu. So kita pun perlahan cari, minta pada Allah tunjukkan kita mana kelas bahasa Arab Al-Quran. Okey? Pelan-pelan nak cari pun mula-mula bukan senang. Cari sana cari sini lama jumpa. Macam saya dulu nak cari, nak ngapal Quran tuan. Bukan senang, cari sana tak ada, cari sana lama-lama Allah bagi juga. Sebab kita sungguh-sungguh nak cari. Macam kita dah nak mengajar bersama. Okey. Kadang-kadang bila dah kita dah ada, daripada kita tak nak, okey, bila kita dengar ceramah, Allah bagi sikit cahaya, perlu belajar, kita nak pergi. Jadi bila kita nak pergi tuan-tuan, okey, kita cari-cari, Allah tunjukkan tempat dia. Okey, dan kita pun belajar. Masuk aja dalam kelas, ustaz kata apa? Terjemah. Wa apa makna? Dan allazi apa makna? Orang-orang yang. Masa dulu apa makna? Perumpamaan. Kita dengar orang jawab, kita cakap apa? Wah, semua dah pandai ni. Ya? Saya je baru masuk ni. Apa lagi cakap? Oh, ni tak boleh ikut ni, kelas dah jauh. Lepas tu ustaz suruh hafal pula vocabulary itu. Kita tuan-tuan dalam hidup ni paling tak suka sekali apa? Menghafal lah.
Itu paling tak suka. Kena hafal pula, saya kata satu mekan boleh hafal 60 kali, jadi kita pun hafal, apa hafal tak ingat. Jadi kita nak kalau boleh sekali hafal dah apa? Tak ingat. Tapi kita hafal tak ingat, tapi ustaz suruh hafal. Jadi benda tu tak selari dengan apa? Kehendak kita. So, saya kata tadi, bila tak selari dengan kehendak kita, apa jadi? Panas, tuan-tuan, panas. Saya dah beritahu tadi, api tadi ada dua benda. Satu dia bawa cahaya, dalam masa lagi satu masa yang sama dia panas. Jadi bila ngaji, ingatkan belajar bahasa Arab ni senang. Rupanya payah. Jadi tak selari, kita nak kalau boleh sekali dengar aja boleh dapat. Sekali dengar aja boleh dapat. Lepas tu ustaz bagi homework pula. Tuan-tuan dengar ceramah, ustaz bagi homework tak? Pada saya bagi homework ke tuan-tuan tak? Memang tuan-tuan tak buat. Tak ada. Tapi kalau pergi kelas, kenapa? Kena ada homework. Dan itu tak selari dengan apa? Kehendak kita panas lagi. Bila panas tuan-tuan, apa cakap? Oh tak boleh lah. Kita dah tua-tua ni nak ngaji bahasa Arab. Dah ada bertahun-tahun kita mengaji tu sampai pecah-pecah otak ni, dah tua-tua pun nak ngaji lagi. Bagilah rehat sikit. Jadi kita perlahan-lahan mengundurkan diri daripada apa? Kelas tu. Itu sebab tuan-tuan tengok, kebanyakan kelas bahasa Arab apa jadi? Syahid kebanyakan tuan-tuan. Nampak? Sebab apa? Sebab tak tahan panas tu. Dan apabila dia panas, dia perlahan-lahan tinggalkan kelas tersebut. Allah kata pada ayat ni, falamma adha'at ma haulahu zahaballahu binurih. Apabila dia dah masuk kelas tu, Allah dah perlahan-lahan letak cahaya dah, dah nampak dah nak mengaji bahasa Arab ni. Tetapi sebab tak tahan panas pada apa? Api tadi, walaupun ada cahaya, mereka pun berhenti. Apabila mereka berhenti, Allah tarik balik cahaya tu. Okey, wa taraqahum fi zulumatin la yubsirun. Dan Allah kembali balik biar mereka dalam beberapa kegelapan. Saya nak tanya tuan-tuan, kenapa Allah kata tinggalkan mereka dalam beberapa kegelapan? Dan bukan saja Allah sebut la yubsirun, mereka tak dapat melihat langsung. Saya nak tanya tuan-tuan, kalau sekarang ni api ni mati ni. Mati tu gelap kan? Tapi tunggulah dalam lebih kurang 10 saat, kita akan nampak pelan-pelan apa? Cahaya, kan? Itu gelap. Tapi Allah cakap kat sini tuan-tuan, gelap bukan setakat gelap saja. Kita dalam gelap pun kadang-kadang masih boleh nampak bayang. Bayang. Ini gelap hampir gelap terus, langsung tak nampak. Nampak. Akibat apa? Akibat apabila orang itu dia mula nak belajar bahasa Arab, dia tinggalkan apa yang dia belajar. Dia mula nak belajar Al-Quran. Okey, dah pelan-pelan Allah bagi cahaya, ditinggalkan benda tu dan Allah tinggalkan di dalam gelap. Bukan setakat gelap, memang tak nampak langsung. Nampak tak? Dan itulah sifat antara sifat orang munafik tuan-tuan. Allah letak dalam apa? Al-Quran. Ini tuan-tuan yang ambil pelajaran tu. Itu sebab saya kata tuan-tuan, kita nak memahami Quran secara praktikal. Kita dah baca ayat masaluhum ka masalil ladzi istawqada ni dah beratus-ratus kali tu. Saya nak tanya berapa kali dah tuan khatam? Ibn Surah Baqarah berapa banyak kali dah tuan baca? Ini baru sampai ayat apa? 17. Tapi sejauh mana kita memahami dia secara praktikal untuk kita assess diri kita. Nampak? Itu yang kita nak minta pada Allah tuan-tuan. Kalau kita tak mengaji bahasa, kita takkan boleh nampak tuan-tuan. Ayat ini tuju pada kita dan kita rasa kita okey tuan-tuan. Itu ambil pelajaran tuan-tuan, ambil pelajaran hari ini. Bila saya cakap tadi pasal sunnah rasul, okey, nak ikut rasul, okey, selain daripada kita berselawat pada rasul, okey, tetapi tuan-tuan, sikap kita tanggungjawab kepada rasul bila berselawat, kita berselawat kepada rasul, selain daripada itu apa tanggungjawab kita kepada rasul? Apa tanggungjawab kita kepada rasul? Jadikan rasul tu sebagai apa? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguhnya pada diri rasul itu ada contoh tauladan. Bermakna rasul itu jadi ikutan. Apa yang kita nak ikut? Berrasul tu. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kamu wahai Muhammad duduk pada akhlak yang paling tinggi sekali.
Okey, apa tu akhlak Rasul? Tuan-tuan rujuk pada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika Aisyah ditanya apa akhlak Rasul? Akhlak Rasul itu adalah Al-Quran. Apa tu akhlak tuan-tuan? Perbuatan. Okey, perbuatan Rasulullah tu adalah Al-Quran. So hari ni kalau kita nak tengok Rasul, Rasul dah tak ada. Tapi apa yang ada? Al-Quran. Bukan setakat hadis saja. Bila kita kata Al-Quran je, Al-Quran dan hadis. Tapi even nak belajar hadis mesti melalui Al-Quran. Tuan-tuan jangan belajar hadis tapi Quran tak belajar. Sebab hadis tuan-tuan, okey, dia tidak terpelihara tuan-tuan. Betul? Hadis Allah tidak jamin pelihara. Hadis boleh terdedah kepada apa? Penyelewengan. Orang boleh letak satu hadis, duduk bawa Bukhari Muslim. Tuan-tuan nak check macam mana? Kalau kita belajar ilmu rijalul hadis di dalam apa? Dalam ilmu dipanggil apa? Apa ilmu mustalah al-hadis, ilmu silsilah hadis tu sahih, tapi itu pun masih boleh terdedah kepada apa? Penyelewengan. Okey, orang boleh tukar tu rangkaian-rangkaian perawi-perawi tu, orang boleh tukar, kita mana tahu. Dan orang letak tu Bukhari Muslim, tuan-tuan nak check macam mana? Tuan-tuan bukan hafal dia punya apa? Dia punya apa? Silsilah apa tu? Tapi ada satu benda yang tak boleh diubah, apa dia? Al-Quran. Itu sebab tuan-tuan kalau tuan tengok Imam Malik, Imam Malik dia berapa beratus-ratus ribu hadis tuan-tuan. Tapi Imam Malik letak dalam Muwatta kitab dia cuma 5000 hadis saja. Itu pun Imam Malik kata selepas aku semak hadis itu melalui Al-Quran. Nampak? Bermakna Imam Malik tuan-tuan dia nak semak kesahihan hadis tu mesti melalui apa? Al-Quran. Kesahihan hadis tu. Sebab apa? Al-Quran, hanya Al-Quran saja yang terpelihara. Itu sebab hari ini tuan-tuan, tuan-tuan nak mengaji hadis, tuan-tuan jangan mengaji hanya mengaji hadis alone. You kena mengaji hadis dengan Al-Quran. Okey, even zaman Rasulullah SAW sendiri pun ketika Al-Quran turun, okey, ketika tu hadis pun ada, tapi Rasulullah suruh pada peringkat penuaan tu jangan ditulis hadis tu dahulu. Tulis Al-Quran dahulu. Sebab Rasulullah takut bercampur. Nampak? Jadi bermakna hari ini tuan-tuan, bila tuan-tuan kata nak ikut sunnah Rasul, perkara sunnah yang nombor satu sekali tuan-tuan kena ikut adalah Al-Quran. Okey? Itu kita kena ambil intibah. Itu sunnah pertama sekali yang diajar oleh Allah kepada Rasul apa? Al-Quran. Jadi sekarang tuan-tuan kata nak ikut sunnah Rasul, perkara pertama yang tuan-tuan kena bagi fokus adalah Al-Quran. Okay, Rasulullah hafal Quran. Kita nak ikut sunnah Rasul, hafal Quran. Rasulullah faham Al-Quran. Kita nak ikut sunnah Rasul, kena mengaji bahasa Arab Al-Quran. Sebab nak faham Al-Quran, mesti kena mengaji bahasa Arab Al-Quran. Nampak tu? Baru tuan-tuan boleh faham Quran tu secara praktikal. Dan baru tuan-tuan boleh ikut sunnah dia. Memahami Al-Quran tu secara praktikal. Perbuatan Rasul. Kalau tuan-tuan tidak faham secara praktikal apa dalam Al-Quran, macam mana tuan-tuan nak ikut perbuatan Rasul? Sebab perbuatan Rasul itu adalah gambaran yang apa ada di dalam apa? Dalam Al-Quran. Itu yang kita nak faham. Jadi sempena maulid Rasul itu nak ra'i tuan-tuan Rasulullah SAW sebagai kita punya Rasul. Okey, bukan setakat kita selawat saja, tapi kita kena ikut Al-Quran. Dan nak ikut Al-Quran mesti kena belajar Al-Quran. Jangan hanya tuan-tuan berselawat Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, tapi tuan-tuan tak belajar Al-Quran. Bermakna tuan-tuan dipanggil apa? Tidak menghargai Rasul. Tuan-tuan puji Rasul hanya duduk dekat di lidah. Tidak dari segi substan dia. Okey, sebab kita punya tanggungjawab pertahanan Rasul adalah sebagai contoh ikutan. Dan akhlak perbuatan Rasul itu adalah Al-Quran. Tuan-tuan tak faham Al-Quran, tuan-tuan ikut. Okey, itu kita ambil. Jadi itu habis kat situ tuan-tuan. Jadi orang yang berjaya ini adalah orang yang pada solat mereka khusyuk. Dan kita dah define apa makna khusyuk tadi dan apa makna solat. Okey, yang lain-lain tu tuan-tuan baca tuan-tuan. Saya habiskan bawah ni. Jadi dalam ayat di atas Allah menggariskan 6 sifat atau perlakuan manusia yang berjaya. Ia dimulai dengan khusyuk dalam solat dan diakhiri dengan memelihara solat. Dan pada ayat lain Allah menyebut bahawa orang yang berjaya itu pada surah Al-Asr, wal asri innal insana fi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Allah kata bahawa
Orang yang berjaya ini adalah bukan apa, Allah kata semua manusia itu gagal, okey, kecuali orang yang beriman dan melakukan perbuatan-perbuatan amal soleh. Itu sebab kenapa kita sebut bahawa sukses dulu is the function of what we do, perbuatan kita, bukan pencapaian kita. Dan dalam Al-Quran lebih detail lagi Allah kata yang dipanggilkan apa yang kita buat tu adalah amanu wa aminus solihat. Okey, itu kita panggil dia mindset and action. Apa kita punya mindset? Amanu. Apa kita nak action? Wa aminus solihat. Okey, itu nanti besok bahagian depan kita akan cerita lebih detail lagi. Ini baru dia punya permulaan, tuan-tuan, eh? Permulaan, dan kita akan cerita lebih detail lagi nanti dan lebih praktikal lagi pada bab-bab yang akan datang. Jadi saya berhenti dekat muka surat 72 tu. Nanti saya habiskan muka surat 73 tu pun tak berapa banyak, dan kita akan pergi pada bab 15 pada bulan hadapan, insyaAllah. Okay, setakat tu, wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu a'lam.